بسم الله الرحمن الرحيم. سأقول. تيجي؟ قال مؤلف رحمه الله تعالى من نفع به وبعلومه في الدين امن. سمو داري بدمتان اضر الاشياء صحبه العالم الغافل الى اخره. sambungan daripada matan tu dia kata wahai orang-orang yang mengajar dan memberi peringatan tidakkah apa yang kamu ajarkan dan ingatkan itu untuk dirimu juga ha ni satu tuan guru saya dia mengajar ha waktu dia mengajar dia kata saya bukan mengajar tuan-tuan ya ni saya ajar diri saya sendiri dia <laughs> ha saya mengajar dia baca ni saya mengajar diri saya sendiri kalau tuan guru saya cakap macam itu, Saya lebih lagi lah <laughs> Mana kita mengajar diri kita sendiri ya? Ha, tu yang terelok uh, Maknanya apa Kita membaca ini, sama-sama kita mengambil Manfaat daripada huraian Para ulama untuk Kita amalkan ya, Itu maksudnya Wahai orang yang mengajar mana muallim dan memberi peringatan waiz ya tidakkah apa yang kamu ajarkan dan ingatkan itu untuk dirimu jua nah Mulakanlah dengan dirimu kemudian ha, tegahlah pula orang lain maka jika kamu lakukannya kamu adalah orang yang bijaksana sebab bertepatan dengan nas Al Quran qu anfusakum wa ahlikum nara ha, qu anfusakum jagalah diri kamu dulu ha. kemudian wa ahlikum maula ahli kita ha. bermakna mengamalkan ilmu itu ada sangat dituntut bagi orang yang menyampaikan ilmu. Jangan dia sampai ilmu di sini tidak beramal. Ah itu maksud dia lah. Eh ya, itu dipanggil kaburamaktan indallahi anta antakulu ma lata Kaburamaktan mana besar kemurkaan. Ya kaburamaktan indallah di sisi Taala antakul bah engkau berkata ma lata kau cakap tapi engkau tak buat. Itu makna. Betul ulama sini buat ni. Eh banyak cerita-cerita ya dalam konteks ini mana satu ulama tu dia pergi mengajar tuan -tuan. dia berhenti dekat muka pintu dia tu beberapa masa dia mendatangkan ayat-ayat yang memberi peringatan untuk dirinya sendiri ya ha, di antara ayat dia kata atak murunan nasabil wa tansauna anfusakum afala taqilun adakah engkau menyuruh manusia buat baik sedang kau sendiri melupai akan dia kau sendiri tak beramal kau suruh beramal kau sendiri tak beramal atau maksud sebab tu ulama-ulama dulu gitulah ya dan akhirnya ambil ringkasan bahawa si dalam mengajar tu bukan dia mengajar dia niat mengajar dirinya sendiri atuan dan diriwayatkan pada satu ketika Sayyidina Ali dia masuk ke Baghdad di Basrah maka dapati terdapat lebih kurang 100 halakah pengajian dalam masjid tersebut masjid luas ni mana seratus halakak Satu halaka, kumpulan tu ada dalam 3 empat puluh orang Depan tadi ada guru lain, guru lain oh, banyak itu masjid besar saja. Macam masjid haram kan aku kita tengok banyak kan Oh, maknanya halakan ilmu sana satu sana satu guru-guru yang sedang mengajar berbagai-bagai ilmu lah ada macam tafsir hadis tasawuf lah macam-macam maka didapati lebih kurang seratus halakan mana banyak ada dalam masjid tersebut di Basrah ya zaman khalifah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu Kemudian beliau berhenti di satu halakah dan bertanya satu soalan kepada orang yang mengajar dalam halakah. Tu. Ya, dijumpai satu guru yang mengajar tu. Eh, kemudian beliau melarangnya daripada mengajar. Dari tanya-tanya ada ada tak yang mengajar lagi hari itu. Ya, apa sebab? apa sebab Beliau melakukan sedemikian dari satu halakah ke satu halakah hingga sampai kepada halakah si Hasan Al Basri. Dia ya, ulama tabi'in besar Si Hasan Basri ya, Jadi yang lain tu tengok dah dah tak payah mengajar ini. Kalau kita buat tarik tauliah <laughs> Eh tarik Kau minta tauliah aku tarik balik <laughs> ya. Jadi beliau melihat Si Hasan Basri Merupakan seorang pemuda yang baik ya. Segi umur dia muda lagi Lalu beliau berkata Saya akan bertanya Kepadamu Soalan yang sama dengan mereka tadi Ya, banyak guru-guru yang mengajar tu kata saya nak Ali. Ha, soalan sama akan tanya pada mu. Jika kamu menjawab pertanyaan saya dengan jawapan yang sepatutnya, mana yang betul, saya akan mengekalkan kamu. Mana tahu lihat kamu tak ditarik. <laughs> Kau boleh terus mengajar. Tetapi jika sebaliknya, kalau jawapan kamu tidak menepati sebenar, saya akan menegah kamu dari mengajar seperti mana mereka. Jadi depan ni, kalau tak betul jawab, tak yang ajar lagi lah. Apa kata ni? Kemudian Sayyidina Hasan Al-Basri berkata, silakan mana tanyalah apa yang hendak ha, ditanyakan kepada saya. Lalu Sayyidina Ali Karamullah Jahal bertanya, apa perkara yang mengukuhkan agama? Ha, dia. Apa perkara yang mengkuatkan akan Islam, akan agama? Mu mengajar agama kan, kamu kena tahu apa benda yang memelihara agama. Ya, yeah kalau ini kamu tak tahu tak payah belajar tak payah lah maknanya ya yeah. maka jawabnya ialah warak jawab si Hasan Basri ialah al-war'u sifat kewarakan pertama beliau bertanya lagi saya nak hari tanya, apa perkara yang membinasakan agama kamu mengajar agama Allah kamu kena tahu apa benda yang menyelamatkan agama dan apa benda yang menjahnamkan agama kita apa benda menasakan agama? Dijawab oleh Syah Hasan Basri sepatah saja. At-tam'u ila sifat tamak. Sina Ali pun berkata, duduklah orang seperti kamu layak untuk mengajar. <gup> Mana jawapan dua patah yang berani. Yang dijawab oleh Syah Hasan Basri, maknanya memuaskan hati Sina Ali. Karamallahu wajah. Ya. Nabi kata apa? Ana khazinatul ilmi wa ali babuha. Aku ialah gedung ilmu Kata baginda salam-salam Dan saya nak Ali Ali itu ialah pintunya Menunjukkan ilmu saya nak Ali ni Cukup hey, hebat dan hey. ha, Sebab dia menantu Nabi Alim lagi Dan dia katakan gedung tu Rasul Pintu dia tu saya nak Ali Jadi bila saya nak Ali dengar dua patah je Tak banyak dua patah je ha, Maka dia setuju Kalau kita lihat di sini pertama apa Jawapan pertama ialah al-war'u Sifat warak Warak ni mana apa? Berhati-hati Berjaga-jaga Cermat dalam melaksanakan segala perkara Bersinah Umar R.A. mengatakan warak ni Kau lihat tak orang berjalan dalam hutan Yang dalam hutan tu penuh dengan duri Bagaimana kamu lihat dia berjalan macam mana? Pantas atau cermat? Tentu dia berjalan dengan cer dia akan menyusun langkah di satu demi satu Supaya tidak terpijak duri-duri ha, Begitulah maknanya Kalau dia pakai gedah dia Zam jawab dia habis Penuh tempat kaki dengan duri kan? Begitulah duri eh, Maksiat itu dia panggil duri Maka orang yang warak dia akan jaga diri dia Daripada terkena benda-benda yang dilarang oleh Allah SWT Itu warak yang wajib Warak yang wajib menjaga diri minal maharim dari segala perkara yang ditegah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang menyebabkan kemusnahan bagi insan itu sendiri. Warak yang sunat dia menjaga benda makruhat, benda yang makruh. Nah, sebab tu seorang ulama sahabat Nabi dia berkatakan apa al waraq war'an. Warak tu dia bagi dua. Az-zahir wal batin. Az-zahir warak yang zahir Allah tataharraka illa lillah. Dia tidak bergerak melainkan semua tu kerana Allah Ta'ala Dia bangun, dia buat kerja, dia melihat, dia mendengar semua Lillah bukan di nafs, bukan kena nafsu dia Itu warak yang zahir Wal batin Allah tatahar Allah yadukulah kalbah Allah bahawa yang batin tidak masuk ingatan dalam kalbi dia melainkan memandang kebesaran A, Allah Ta'ala itu warak yang sebenarnya ya? satu kemudian yang merosakkan agama apa dia kata Sina Ali dia jawab atam. Sebab tu dalam hikam Ibn Atta ila asalkan dari Yang kita baca sebelum Jumaat kan Dia kata apa Ma basakad arsanu Illa ala bizri tamak Tidak merantingnya ranting kehinaan Dalam diri seorang Illa ala bizri tamain Melainkan ditumbuh daripada Biji benih tamak Tamak ni dimisalkan Sebagai satu biji benih Buah durian misalnya ni. Kita tanam ya maka dia akan tumbuh dia naik itu batang dia kemudian akan keluar dahan lepas dahan akan keluar ranting ya maka ranting dahan batang mana banyak anda? ranting banyak ya batang satu je Kemudian dahan mungkin dikeluar keluar 6 dahan. Kemudian ujung dia ranting yang sangat banyak. Agsan mana ranting. Mana ranting-ranting kehinaan dalam diri seorang. Dia tumbuh daripada biji benda tah. Tamak. Bila ada tamak dia jaga tu. Ya, pertama ranting dia apa? Akan jadi bakil Kedua dia tak menunaikan benda yang wajib. Akhirnya zakat pun dia tak keluar dan sebagainya. Ini berlaku. Kisah. Karun. Ya, Karun yang bila Tuhan beri dia ujian harta yang melimpah hasil daripada <coughs> dia memohon kepada Nabi Musa mengajarkan akan dia ilmu kimia ya di ilmu kimia ni ilmu buat emas dan dia tahu tak nak buka akan bahan campuran logam buat tanah macam ni boleh jadi emas tu ada nabi, ilmu tu ada pada Nabi Musa alaihi <coughs> salam dan di Melaka ni ada dua orang ya ha. Kan tu orang tanya budak capa ni Dua-dua tu tak ada lah Dia dua-dua tu dah tak ada kan Dua-dua ni wali besar di Melaka Ya Ialah al-alim wa'alamah tuan guru kita Tuan guru Haji Abdul Wahid Itu dia ada ilmu Satu ketika bila orang tahu Orang pergi kat pondok Mu'alim boleh tak ajarkan saya ilmu ni Mu'alim kata kau tengok belakang tu Pondok aku dah senyit-senyit Tak payahlah kan kau jadi karun kan, gitu, ya? Jadi oleh kena orang dah tanya tu kan Aa, Dia nak ingat kian ni mau dibuat kan? Jadi Dia pergi kedai dia tengok kedai Kedai emas Cina tu tengok tepuan dia Oh ni emas nombor satu haji Mana dapat eh, Bagus ni Apa dia buat dan ha. Satu lagi Tuan Guru Haji Haji Husin Dia buat tu saw Macam bola Lepas tu dia pun dah siap Dia pun semaya istihara ada tak isyarat boleh ambil Tadi isyarat Tak ayah ambil Dia, dia tanam dia buang boleh Tuan-tuan kalau kena kita macam ni Wah ini kalau jual ni boleh beli kereta sebiji <laughs> eh? Ha, boleh beli kereta sebiji Boleh buat rumah macam-macam Atau ilmu tu ada pada Nabi Musa Bila Nabi Musa ringkas ajar dia Oh dia polon buat emas tu Masya Allah Dia punya kunci gedung ni kan Tanpa 70 ekor kuda Bayangkan Bukan emas kunci tu ha, Ah maka awal pertama tuan ayat zakat. Ah ha, ayat zakat turun dia habis. Ranting kehinaan pertama keluar Ya Musa Ini bukan ayat Tuhan Ini kau dengki dengan aku ha, Habislah Dia tolak hukum zakat Dia tuduh pula Nabi Musa tadi sebagai Mereka hukum Oh Bila dia minta juga lagi Akhirnya dia berkembang lagi lah. Dia punya ranting kehinaan. Dia ambil emas yang banyak tu. Dia sanggup beri pada perempuan pelacur. Perempuan zaniah. So, perempuan tu berzina. Dan bila perempuan tu dah hamil. Dia suruh perempuan tu istihar. Di tengah bandar. Aku berzina dengan Musa. Oh, uh, dah dahsyat. Ha, tanpa peringkat tu. Akhirnya tak tolak ayat Quran. Tak keluar zakat. Pergi fitnah. Suruh perempuan pula berzina. Kemudian suruh istihar. Buat fitnah kepada Nabi Musa. Oh, uh, barang kan. dia kata. al sanu Zulim. Ya, ranting-ranting kina tu tumbuh bila apa? Tamak tu dekat dia. Ya. Jadi akhirnya bila berlaku hari perbicaraan Allah Taala pun sentap kaki fir, kaki Qarun dan mengikut ulama sekarang dia turun sikit-sikit dia sampai bumi yang ketujuh besok hari kiamat dia jejak Itu menandakan satu seksaan besar padahal dia adalah hafiz. Ya, Qarun ni hafal Taurat tuan ni. Taurat ni tak sampai ulama kata 10 jari yang boleh hafal dia berat. Quran banyak orang hafal Taurat buat Tapi dalam keadaan itu eh, Mana Karun dia boleh hafal Taurat Dan dia orang dekat dengan Nabi Musa Tapi bila diuji ya, dengan ketamakan tadi Dia bergegar kan? ya. Jadi kalau kita tengok Pentingnya kita mengaji Tasawuf atau ilmu pembersihan Qalbi kita ni Kebanyakan Puncak maksiat sampai kepada kufur ni semua dalam kan? Iblis jadi kufur dengan sebab apa? takabur aba wastakbara wa kana minal kafir takabur duduk di mana Kalbi ya adam dari tanah aku dari api aku lagi hebat boom habis ya hasad jadi kufur siapa dia ulama-ulama Bani Israel hasadan mi indihim dia tahu tu ya arifun aku kama ya abna ahum. dia kenal Rasulullah tu lebih kenal isteri dengan anak abna akum. kita kenal anak perkhabaran isteri kalau isteri tipu kadang-kadang suami pun kena, kena tipu Suami putih, isteri putih, keluar anak coklat. <laughs> eh, jadi di ini ego oh, lain aku punya. Awal itu pu tapi apa Rasul lebih daripada anak kita. Mana Allah Taala sendiri khabar, tapi oleh hasadan min indihim. Hasad yang ada pada ulama Bani Israel kalau aku istiharkan eh, Muhammad Rasul aku pengaruh aku hilanglah macam-macam ah. Eh. Akhir ditutup. Diubah kita Taurat. Hasad, hasad duduk mana? Qalbi. Ya. Yeah. Tadi takabur sini Hasad sini juga ha, nah, Yang ni tamak sini juga Sebab tu bila sucikan dalam tu Tuhan kata Qad aflah man zakah eh, Confirm manusia akan dapat kejayaan Bila dia melakukan tazkiah Pembersihan kalbi Jadi kitab ni satu A e, to Z Alik tempat ya, semua dia bersih kal kalbi Kalbi boleh bersih je Dia akan cantik Ya Inna fi jasad bila adam murga Iza salahat salusain jasad ukulluh eh? Wajah fasadah fasadah saya jasa dua yalqad Dan jasa anak adam di ketul daging Bila dia baik, semua baik, bila dia wasak Semua wasak, ala yalqad Itulah hati manusia Jadi, bila hati dapat, kita bersihkan Maka cantik dia Jadi di sini apa, warak sifat apa Qalbi ya. Tamak pun sifat qalbi Lawan tamak apa, qana'ah Bersifat memadu itu semua sifat dalam Jadi oleh kerana jawapan yang sangat aa, Sangat hebat walaupun dua patah Saya nak dikata orang umpama Engkau layak teruskan Maknanya manusia, ha, membimbing manusia Jadi Inilah dia pakai neraca penimbang orang yang salik Untuk membezakan antara perkara yang memberi mudarat dan manfaat Ya, dua perkara itu Eh, pertama, itulah jangan eh, kita kena buang sifat-sifat mazmumah dan pakai dengan sifat mahmudah mudah. Di antara mazmumah ialah atamu, di antara sifat mahmudah ialah alwarum. Sesungguhnya cintakan dunia kepada segala kesalahan dan kejahatan. Hubbud dunia raksukul li khati'ah. Kasihkan dunia je Buang ringgit, pangkat, jawatan, akhirnya mereka hilang pertimbangan eh, ya, Mereka tak nampak lagi Walaupun dia tahu Tapi tak ada dalam kepala Dia hilang itu Dia tahu benda salah Tapi kalau kena nafsu tekan dia tadi Akhirnya Dia ter tertewas Dia mengikut akan selera nafsunya Dan menolak kebenaran yang ia telah faham Sebab apa? Khub Ya sebab tu khub tu kena letak di sini Khubullah Kasih kita dengan Allah di sini tempat dia tapi kalau letakkan kasih Tuhan tidak di sini, hanya di sini saja di mulut dia Allah kasih kasih tak masuk dalam. Ada dalam ni lain makhluk dalam ni. Itu jadi rosak ni. Sebab tu dalam dunia ni amalkan doa. Tu Allah majalid dunia bi aidina wala dunia bi qulubina. Ya Allah jadi kalau dunia itu di tapak tanganku saja. Jangan bawa dunia itu dalam hatiku. Ya, ambil dunia sahabat banyak kaya-kaya tapi tak masuk dalam letak luau dia sebab dia mudah membelanjakan perjalanan Allah kalau dia masuk dalam ni kan jadi sifat tadi lah macam qaru jadi bah khil akhirnya zakat pun dia tak keluar kan? atau di antara apa terbiah sebab tu pentingnya bagi kita apa memasukkan semaksimum yang boleh ya kecintaan kita kepada Allah Ta'ala hub alam tu hubullah tu ya wajib kita menanamkan kecintaan yang kuat dengan Allah Taala bau dia boleh ringan ya dalam segala ibadah yang kita lakukan sebab orang bila dah cinta je dia akan turut sebab tu istilah orang cinta kan lautan api ku seberangi rupa sungai duyung pun tak Empat sungai durian tenggelam tu <tid> Lautan api Itu maknanya Dia punya apa Gambaran Betapa kuat Api pun aku berenang Itu ah, maksudnya apa Sebab apa Ni, Dalam tak ada Tapi kalau dalam tak ada Tak ada selera Sebab tu Menanamkan mahabbah tu Adalah penting Dan proses menanamkan mahabbah Ialah banyak Mengingati Nikmat-nikmat Tuhan Kita perhati balik ah, Kita kata Masya Allah Besarnya kurniaan, pemberian dalam bentuk duniawi, ukhrawi itu umpamanya yang diberi pada kita masya Allah. Atau di antara ini. Jadi orang yang ada padanya kepala segala kesalahan itu hub dunia ini. Ya, bagaimana boleh dia melepaskan orang lain daripada ombak bala tersebut? Kalau dalam kalbi dia sendiri termasuk gulungan hubbud dunia, ya, macam mana dia nak lepaskan orang lain? Atau maksud dia apa? Dalam tadi amfusakum, ku amfusakum dulu dan jika kamu malu eh, mahukan timbangan yang memberi manfaat ujilah orang yang hendak menyampaikan ilmu dengan timbangan syar'i timbangan syarak betul betul ah, maka ketika itu cantik bila orang yang beramal sungguh maka perkataan dia mudah diikuti di itu maksud dia betul lah. di antara apa akhir daripada kalam kemudian masuk kepada man ra'aitahu yaddhimu Allah halan ila akhir wallahu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سيدنا مولانا الله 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 الحمد لله سبحانك اللهم